most of the peralatan diperbuat daripada kaca. So ia sangat fragile dan mudah pecah. Okey. Ada certain certain um, apa? Certain certain alat je diperbuat daripada steel ke, daripada uh, apa tu nama dia? Daripada plastik ke. Okey. Tapi selalunya awak akan guna kaca. Okey. Sebab itu lebih selamatlah. Tapi kaca ni kan fragile so that's why kita recommend awak pakai kasut dan segala pelindung diri lah. Okay dan selainnya untuk uh, dekat makmal-makmal yang biasa dia selalunya dia akan sediakan crocs ataupun kasut yang memang bertutup, fully bertutup. Okay untuk melindungkan awak punya kaki. Okay next one, siapa tahu ini gambar apa? Uh, apa ni barang-barang macam besi uh, apa tu benda-benda yang mahal ni untuk keringkan eh hilang benda bateri betul Okey ada jawapan lain ke Raina ada jawapan lain tak Okey, kalau tak ada saya bagi tahu. Ini sebenarnya kalau awak ingat lagi lah. Okey, ini adalah gambar kebot WhatsApp. Okey, saya tak pasti awak pernah dengar ke tak pernah dengar. Kebuk WhatsApp ni selalunya awak akan jumpa dekat sekolah rendah ada. Dekat sekolah menengah ada. Selalunya dia akan letak di dalam makmal dekat bahagian belakang sekali. Okey, so apa function kebot WhatsApp ni nanti kita akan tengok. So now kita akan masuk peralatan perlindungan diri yang ada di dalam makmal. Maksudnya makmal sediakan peralatan perlindungan untuk awak guna. Okay so peralatan yang disediakan di dalam makmal kita ada first kita ada empat je. Okay so first kita ada penyiram kecemasan, kita ada pembilas mata, kita ada ke WhatsApp. So inilah gambar ke WhatsApp yang saya sebut tadi. And then the last one kita ada kabinet aliran lamina ataupun English dia kita panggil lamina A flow. Okay. Okay next kita tengok dulu apa function lamina A flow ataupun kabinet aliran lamina. So inilah rupa lamina A flow yang saya cakap tadi. Okay. Ada siapa-siapa pernah nampak tak lamina airflow ni sebelum ni? Tak ada siapa-siapa pernah nampak? Pernah jadi. Okay, so lamina airflow ni dia macam rupa dia macam almari. Okay, tapi almari kosong. Okay, so kalau awak nak guna lamina airflow ni, awak hmm. duduk, bawa kerusi dekat depan ni and then hmm. awak duduk dan buat kerja dekat bahagian Baik. dalam ni. Okay, so lamina airflow ni digunakan untuk mengelakkan kontaminasi semasa aktiviti berkaitan dengan mikrobiologi yang dijalankan. So kalau awak perasan kontaminasi ni adalah maksudnya kita tak nak ada sebarang pencemaran berlaku semasa menjalankan eksperimen. So, kalau awak menjalankan contohlah, awak menjalankan eksperimen yang berkaitan dengan kulit ataupun berkaitan dengan uh, bakteria, okay. So, awak kena, awak wajib buat kerja di dalam lamina airflow yang disediakan. Kenapa kita kena guna lamina airflow? Sebab lamina airflow ni dia ada sistem pengudaraan dekat belakang ni. Okey, kalau awak tengok depan-depan sebenarnya dekat bahagian belakang ni dia ada satu macam jaring-jaring tau tapi jaring-jaring kecil dengan tepi-tepi ni pun ada tepi-tepi kanan kiri ni. Okey, jaring-jaring kecil itulah function dia adalah untuk filter sistem pengudaraan di dalam lamina airflow tersebut Okay so that uh, udara yang bersekitaran di dalam lamina airflow ni sangat bersih Okay so kalau awak nak buat eksperimen yang berkaitan dengan uh, bakteria ataupun fungus Contohlah hmm. awak nak buat eksperimen awak nak dapatkan satu jenis bakteria sahaja So awak wajib buat kerja di dalam lamina airflow Okey, apa jadi kalau awak buat kerja just dekat atas meja sahaja, meja di dalam kelas contohnya. Okey. Obviously, dekat awak punya uh, culture bakteria tu nanti akan combination of banyak jenis bakteria, okey? Sebab dekat udara persekitaran kita penuh dengan debu, penuh dengan bakteria, penuh dengan kulat. So, awak tak dapatlah bakteria yang awak nak buat eksperimen tu. Okay? Sebab awak tak dapat uh, satu jenis bakteria sahaja. So, kalau awak nak jalankan uh, uh, eksperimen berkaitan bakteria ataupun uh, fungus, kita recommend awak untuk buat eksperimen di dalam lamina airflow tersebut. Okay? Alright. Okay, next kita ada kebot WhatsApp. Okay, inilah lah rupa kebot WhatsApp yang saya cakap tadi. Okay, kebot WhatsApp ni lebih kurang je macam rupa dia lebih kurang je macam uh, apa dia tadi? Lamina airflow e Okay, tapi fungsi dia lain sikit. Alright, tadi uh, Lamina airflow e function dia adalah untuk menghindari segala jenis kontaminasi kan? Tapi kalau kebuk WhatsApp ni pula kita guna untuk menjalankan eksperimen yang menggunakan bahan yang mudah meruap, mudah terbakar, beracun, mengakis dan berbau. Contohlah, saya bagi contoh. Awak buat eksperimen berkaitan dengan uh, kaitan dengan apa ya? Ah dengan petrol contoh. Petrol kan mudah meruap. Okey. So, kita recommend awak untuk buat kerja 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 pengukuran ke pengisian ke petrol tu di dalam kebuk whatsapp. Okey sebab kebuk whatsapp ni pun ada sistem pengudaraan dia yang function dia adalah untuk menyedut segala gas ataupun liquid-liquid yang meruap tu ke dalam kebuk whatsapp ni. So that dia punya gas yang meruap tu tak adalah Uh, tak adalah terhindar di, se di persekitaran makmal tersebut Okay Alright next uh, Ini adalah gambar penyiram kecemasan Okay ni gambar penyiram kecemasan Dia macam tiang tinggi macam tu And then dekat bawah ni kita ada Pembilas mata Okay contohlah awak buat kerja Hmm awak buat kerja tiba-tiba ada satu bahan kimia tertumpah dekat badan awak And then awak seorang-seorang je dekat makmal time tu, okay. Tak tahu nak minta tolong siapa. So awak boleh guna penyiram kecemasan ni. So penyiram kecemasan ni adalah digunakan untuk membersihkan dan membilas bahagian badan atau pakaian yang terkena bahan kimia dengan segera. Awak tak payahlah nak pergi Jauh-jauh nak pergi toilet Toilet pula jauh Okay So awak boleh terus guna penyiram kecemasan ni So kalau awak perasan dia ada tiga, tiga segi kat sini kan Yang kecil ni Awak tarik je and then akan ada air macam shower turun kat sini so, Awak bolehlah bilas badan awak yang terkena bahan kimia tu Okay And then dekat bawah ni Kita ada pembilas mata Okay pembilas mata ni function dia adalah untuk membilas dan mencuci mata yang terkena bahan kimia dengan segera. Contohlah awak buat eksperimen and then tiba-tiba bahan kimia tu terpercik dekat mata awak. Kan tengah-tengah tuanglah ter terpercik kat mata pula. So awak bolehlah basuh mata awak macam dalam gambar ni. Okay. Okay. Uh, so far okay ke? Ada sebarang soalan untuk subtopik 1.1? Alhamdulillah okey cikgu. Okey okey jelas. Okey alhamdulillah. So, saya nak recap sebelum kita masuk subtopik 1.1. Eh sorry. Sebelum kita masuk subtopik 1.2, saya nak recap sikit dalam subtopik 1.1. So, kita ada berapa peralatan perlindungan yang kita kena pakai? Empat, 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 empat. empat. Lima. Lima. Okay, siapa yang cakap lima tadi boleh tak senaraikan apa lima tu? Yang pertama, Glove. Okay, betul. Then, Google. Mm -hmm that hold dan dasar bertutup. Okey, bagus. Sangat tepat. Okey, ada lagi satu kita belajar iaitu peralatan perlindungan diri yang disediakan di dalam makmal. Okey. Ada berapa? Siapa boleh jawab? Ada tiga. Okey. akil Akhil, apa tu tiga tu? Cuba sebut. Satu, uh, tempat, uh, wasap, okay, satu, wasap. satu tempat kabung asap Kebuk buat okey betul buat wasap, lepas tu tempat yang kau buat eksperimen tu kena pakai apa macam apa tu apa benda tu dekat dalam benda kecil tu eh uh, apa kabinet lamina ke maksudnya ah uh, kabinet lamina oh, okey okey kabinet lamina betul satu, lepas tu lepas tu shower shower ke, shower, shower. Okey, penyiram. Okey, betul-betul. Penyiram kecemasan. And ada lagi satu. Oh, ada satu lagi kan? Eh? Ha -ha. uh, satu. Satu. Saya tak ingat. Okey, lagi satu tu adalah pembilas mata. Okey, Alhamdulillah boleh dapat. Next, kita akan move dekat subtopik 1.2 iaitu kita akan belajar pasal pembuangan bahan sisa. Okey, contohlah awak buat eksperimen kan dalam makmal, awak tak boleh tahu buang sesuka hati je. Uh, buang sesuka hati dekat dalam tong sampah, buang sesuka hati dalam sinki, tak boleh. Kita ada prosedur. Okey. So, untuk pembuangan bahan sisa, dia ada dua jenis. Okey, so satu bahan yang boleh dibuang ke dalam sinki. Dan lagi satu bahan yang tidak boleh dibuang ke dalam singki. Okey, bahan yang boleh dibuang ke dalam singki ialah cecair ataupun larutan yang berkepekatan rendah dan tidak berbahaya seperti bahan neutral, asid lemah dan asid, uh, sorry dan alkali lemah. Okey, so kalau perasan dikata berkepekatan rendah cecair yang cecair atau larutan yang berkepekatan rendah. Maksudnya dia cair je, dia tak pekat. Okey, lepas tu apa-apa bahan yang yang pH dia adalah bahan neutral. Okey, so kalau bahan neutral maksudnya pH dia adalah tujuh. Dan asid lemah dia punya pH adalah kosong hingga lima. Okey, dan untuk alkali lemah pH dia adalah Sembilan hingga empat belas Okay So kalau awak ingat balik pH kita ada empat belas Dari kosong hingga empat belas So Tengah-tengah tu, adalah tujuh Tujuh tu adalah Neutral Okay Atas daripada tujuh itu adalah Alkali Bawah kosong hingga tujuh Sorry Kosong hingga enam tu adalah Asid Okay So makin dekat um, Apa amount ataupun value makin value pH yang makin dekat dengan neutral itu dinamakan sebagai asid lemah ataupun alkali lemah. Okey, makin jauh daripada neutral kita panggil sebagai asid uh, asid kuat ataupun alkali kuat. Okey. Next, kita tengok dulu bahan yang tidak boleh dibuang ke dalam sinki. Okey, tadi bahan yang boleh buang ke dalam sinki. Now bahan yang tidak boleh dibuang ke dalam sinki. Okey, first. Dia ada 10 bahan yang tidak boleh buang ke dalam sinki. First adalah sisa pepejal. Okey, sisa pepejal ni contohlah awak buat eksperimen yang berkaitan dengan agar yang menggunakan agar. So, pepejal agar tu adalah emm um, dia properjal medium. So awak tak boleh sesuka, sesuka hati awak untuk buang ke dalam sinki. Sebab dia boleh um, apa dia boleh rosakkan sinki tu buat tersumbat. Okey. Next, kita ada bahan yang mempunyai nilai pH kurang daripada 5 dan lebih daripada 9. So bahan hmm. yang